Yeah. Kita bakar je. Behind the scenes, siri prequel Game of Thrones, House of the Dragon. Ustaz? Yeah, right. When I got a call saying that they were making this show that was set 200 years before Game of Thrones, I was really interested. When I got the gig, for that split second, you're like, oh my God, you're in Game of Thrones, it's the biggest thing ever. And you put the phone down, you're like, oh God, now I've got to do it. Game of Thrones has such a history and a fan base and a culture that exists beyond it and around it. It's the biggest TV show, so yeah, so there's a bit of pressure to live up to. Seram aku tengok. Menarik. Semua Targaryen. Yalah, aku suka Targaryen. How do we make Thrones but not Thrones? What's good about Thrones? What worked in Thrones? What didn't? What do we want to better? What How do we didn't? want to Itu yang evolve penting. the style? It wasn't just a prequel for prequel's sake. There was actually a reason to tell the story. The Targaryens are the fascinating dynasty that we don't really know much about from the original books, because at that point they've all died out. There was this once great day where there were dozens of Targaryens running around and a bunch of dragons, and they ruled over Westeros. It was a time of peace and prosperity, and everybody knew that if you messed with the Targaryens, you would get the dragons, so nobody dared to overthrow them. This period in Westeros was a very Because this period aku rasa hanya dekat satu buku berasingan tau yang Tara Martin buat cerita pasal dia punya war. Post decadence of war that you see in the original series. So I was fascinated in going back to that time and seeing the Targaryens at their height and learning what it was that Daenerys lost traveling back throughout the story. The original Game of Thrones was very much an epic that was weaving together various different threads. It still has that scale and scope, but it's really just the story of one family slowly tearing itself apart. Oh, kita bakar Wish fulfillment for an audience of things they want to see. We're not here to not give it to them. We're here to give them the thing that they want, just not in the way that they're expecting. We're not trying to rehash the past. We're trying to find something fresh and exciting. We wanted to very much embrace the feel and the world of Game of Thrones, but we had the flexibility to enlarge. The end already fuck it up. But there was this very strong feeling that we wanted the audience to feel they're in the same show. Look at that, bro. Itu dia. Dia bina Landing's been built. I mean, I feel like Dulu pergi ke actual castle kan. Dia dekat Croatia. But no, it's all there and it's all in the right Fuck, place. wait. You read the script at home and you imagine the scene, and then when you come in, it's always serious twice the size you imagined it. Wait, so diorang tak pergi set Croatia, pergi lagi lah, pergi sini lah. Pasal COVID ni. Pasal COVID bro. Oh, so COVID make them more ni Wow, ada pergi juga ni. And the costume were brilliant. So it was not a question of doing better. It was just a question of berapa bajet diorang tu? 20 juta satu episod. We're going to pull our horns in season 1. Ya, Rings of Power berapa satu episod? 60 juta satu episod. More intimate way, but even with our horns pulled in, dia sebenarnya senang je. big. One of the many beautiful things that George did with Lannister. Oh, Filem ada lagi. Tak wujud lagi. Itu yang lama. Lepas tu dia nak balik kepada there's thousands of years of history very still, bro. Lost in a good way in the world of Westeros. For me, the best fiction, the best drama is about characters. Dia koyak! Yalah, baru realistic, bro. Capable of love and hate, capable of doing good things, capable of doing monstrous things. Yes. Bila kau nak siap Wind of Winter? Habiskan buku kau. Habiskan buku kau dulu. Dia pergi tulis prequel pula. John Lucas pun habiskan, kau tahu tak? This is something else. It's a different story. The scale of the story is told in a Emperor different way. Palpatine sepatutnya jadi That size that we loved in Game of Thrones is here, but House of the Dragon is rooted in the domestic and the familial. And familial. Fans will get everything they got Ni out of start punya tree tu Setiap family ada. Setiap family ada tree. Yeah. Kita bakar je. Suka tu macam ni. Apakah pendapat anda tentang HBO Max pulang ke Westeros 200 tahun sebelum siri Game of Thrones
Dan adakah siri prequel ini akan berjaya mengatasi stigma kehambaran Game of Thrones season 8? Aku percaya kot. Mungkin sebab aku bias dengan Dragon, aku bias dengan House Targaryen. Aku percaya, betul. Tapi kalau kau tengok pun, kenapa season 8 hambar lah, to be fair lah. Kenapa season 8 hambar ialah sebab D&D tak ada material resources from Martin untuk buat tau. Sebab kau tengok dia nak end. Dia masa the first 5 season tu best. Sebab the source material semua George Martin ada. So they can adapt really well. And then when it come to 6, 7 and 8 episode, diorang jadi gelabah sebabkan diorang tak tahu nak refer kat mana. Dan kenapa aku rasa lagi bagus? Sebab the 200 years punya story dah ada. You know how it's gonna start, you know how it's gonna end. You just want to know how it look like. Mamat dia dah beli. Kau tengok DVD punya special yang cakap Dragon ni masuk bakal, ini tipe keturunan Targaryen yang ni lawan 5 family ni lawan terus sendiri. Kau boleh imagine je tau. Tapi sekarang kalau dalam Game of Thrones kau ada 3 dragon saja kau dah teruja kan. Berapa ekor dragon dalam Westeros sekarang ni? Semua berkeliaran macam tu dragon. 17 dragon. 17 dragon. Belia macam tu kan. Mungkin ada dragon kecil tapi laju. So kita nampak siapa yang boleh kawal dragon dengan lebih baik. Kan? Satu lagi, dia menunjukkan bahawa apa ni, kalau dalam Game of Thrones terbaru, iaitu masa zaman King Baratheon kan, dragon dah jadi legend. Sampai ke orang semua kata dragon ni wujud ke? Jadi betul ke dragon ni wujud kan? Jadi mitos. Tapi bila kau tengok prequel ni, mitos kepala otak kau tu tak pasal. Dengan tengah-tengah jalan kat pasar, dragon atas kepala kau. Saya sokong Raja Targaryen nak macam apa. And then aku juga nak tengok lah, sebab kalau bayangkan George R. R. Martin cakap dragon ni macam nuclear weapon tau dalam modern time. Maksud siapa yang pegang dragon adalah orang yang macam pegang kuasa besar kan. Tapi satu keluarga ni ada 17 dragon. Kau bayang kalau kat dunia kita dah ada berapa kuasa besar, tak sampai 10 pun macam yang betul-betul pegang kuasa nuklear kan. Kat sini ada 17, lepas tu negara dia kecil. Macam mana dia bro dia nak lawan? Epic gila kan. Game of Thrones is more like what we call that, benda yang backstab, benda pasal strategi political, apa semua kan. So aku nak tengok juga orang macam perangai macam Littlefinger juga dalam ni. Siapa Littlefinger punya style dalam House Targaryen? So kalau aku asyik semua lawan guna dragonnya boleh juga kan. I think it ada. Profesi perempuan tu kan. Ada perempuan tu duk cucuk sana sini dalam trailer. Raja, dia adalah kakak kepada raja. Dia tak betul. Dia pissed off. Tu cucuk lah pelan-pelan. Kau tak nak lah tahta. Aku nak tahu dari situ macam dia jatuh. Daripada Aegon Targaryen yang agung kan, daripada orang luar, Aegon Targaryen the first. Datang daripada Valyria, datang kat Westeros, cakap lah tunduk kat aku. Tak nak tunduk, bakar. Nak tunduk tak? Saya tunduk. Ya, mari sama-sama kita tunduk. I would love to see kalau nak dia sabut kita expectation sikit sebelum House Dragon nak start, dia buat satu episod cerita macam dia Aegon Targaryen datang. I would love to see that. Tunjuk sebab King yang of the North, yang King Stark yang dulu, dia yang kneel lah. Orang lain semua tak kneel. Dia seorang yang kneel. Terus North tu pergi dekat dia sebab tak nak orang-orang dia mati. So I would love to see that kind of scene lah. Datang dengan 3 dragon cakap, kau nak surrender tak? Tak nak. Wah, bakar je bro. Aku suka betul. And aku nak tengok High Garden punya house macam mana dia jadi kalau ada Aegon Targaryen punya scene lah. Kan? Sebab dia tukang jaga tau untuk house yang sebenar yang jaga the rich tu. Tapi bila Aegon datang, dia tak nak tunduk, dia bakar tu, kau jaga. Sudah saya tekan orang gaji dia. Saya orang gaji dia. So I would love to see lah. And then in this 17 dragon pun, of course the dragon war mesti ada Yes. So itu je lah nak tengok. Maybe siri ni boleh tarik orang yang bukan fan KF Thrones macam aku lah kan. Banyak faktor lah untuk for newbie kan. Satu, dia banyak dragon, tu satu lah kan. Tu fantasy. Lepas tu satu lagi, macam semua fan Game of Thrones kata, dia buku dah habis. Dia bukan tergantung macam Game of Thrones. Satu lagi yang paling penting, teknologi sekarang dah maju. So macam dia akan improve daripada dulu punya Game of Thrones. Satu lagi, kau pun tak perlu nak tengok Game of Thrones untuk tengok cerita ni sebab dia prequel kan sebelum kan. Apakah pendapat anda tentang skala besar produksi HBO Max ini yang menjanjikan perang saudara Targaryen di antara 17 naga? Jika Lord of the Rings, The Rings of Power mempunyai bajet US 60 million per episod, House of the Dragon ni pun tak nak kalah. Diorang memiliki bajet US 20 million per episod.
pada pendapat kau siapakah yang bakal memenangi streaming wars ini nanti? Funny thing is HBO Max yang boleh dikatakan king of streaming services sekarang. Banyak dia punya content memang dah menang award, satu memang berkualiti lah. Amazon pun memang is a good macam competitor kak, tapi susah lah nak beat HBO. Sebab dia pun dah ada track record untuk buat konten-konten yang memang award winning tau, critically acclaimed. And bukan macam critically acclaimed lah tu woke padahal setengah orang dia tengok, tak, memang ke commercial success juga tau, yang ramai orang suka tengok kan. So itu pasal the streaming war lah, you put your money on HBO Max lah. Tapi on another war, perang saudara Targaryen sih, macam biasa aku cakap, aku am a big creature feature punya fan. And bila kita tengok yang sedutan behind the scenes tu, aku actually terkejut sebab ada banyak. Okay, dia buat the whole set tu, aku tak terkejut lah. Bila kau 20 million per episode, kau buat kau punya own castle from scratch kan, tak kisah. Aku macam as an architect pun, kita dah biasa buat bangunan kan. So roughly kita tahulah the cost of nak buat rumah ke mall ke apa lebih kurang macam mana. So tengok 20 million per episode, tak terkejut. Dia actually bina dia punya own set, bina dia punya own castle apa semua, which is impressive, and aku memang am grateful for the effort lah. Tapi yang buatkan aku lagi excited tu pasal, again, as a fan of creature feature ni, aku tengok banyak ke practical punya sets, practical punya props untuk dia punya dragons tau. Dia buat dia punya skull tu from scratch. Baby skull tu, yang telur tu dia hand paint lah apa semua kan. Kadang-kadang budget tinggi ni, semua benda ni aku easily just macam kalau macam Marvel kan, yang dia overwork punya animator tu kan. Yang ni telur dia kau CGI. Macam benda ni boleh lah, pergilah beli dia arts and craft punya ni, tu cat ke apa, CGI senang kan. So benda tu bagi aku dia macam tunjukkan the effort and care pasal dia handcraft tau benda-benda ni. So bila kau handcraft benda ni, kau tahu kau akan shoot dia with care, kau akan treat dia with care, and kau akan try to capture dia and utilize dia with care tau. Sebab tadi nampak macam ada, kalau yang skull tadi maybe prop lah, just gantung dekat throne room ke benda kan. Tapi nampak ada moving neck dengan kepala tadi pun dia macam pakai puppet semua. So aku macam aku tengok this gonna be good. Macam korang memang deserve aku punya optimism lah, sebab they could have easily ambil jalan mudah tau bila datang saya creature ni. Tapi one thing yang aku baca, aku rasa sebab macam Nick cakap dia ada 17 dragon. Tapi on top of that 17 dragon ni, dia macam bukan macam background or props or just special effect. 17 dragon ni ada distinct personalities tau. So meaning 17 dragons ni is, setiap seekor tu is dia punya own watak tau. And aku pretty sure one of the dragon tu mati akan ada yang menangis, and ada dragon yang semua orang akan benci, and ada dragon yang semua orang rasa dia ni sangat cool tau, dia ni sangat stylo kan. Sebab dari cara dia buat, nampaklah again handle with care kan. Dia punya naga tu dia tak perlu kot pakai props and practical effect tu, tapi disebabkan naga-naga tu is also character dalam Targaryen War ni. So itulah, dia tak ambil jalan mudah. So kadang-kadang kita bukanlah kita puji benda tu pasal dia susahkan diri tanpa sebab, tapi bila dia tak ambil jalan mudah tu, kita tahu yang dia sangat ambil berat pasal ada produk tu. Dia nak movement dia jadi something yang senang lah kalau animate dalam CGI dengan VFX, tapi tak dapat that real life movement dengan tactile texture yang aku nak tu kan. So macam fuck it, aku akan menyusahkan korang, kita akan hire some consultant, some specialist, kita akan buat practical effects. Jadi bos mesti buatlah dalam komputer. Tak. This scene mesti practical effects. So so pasal aku on the part of creature feature tu aku sangat excited. Again, pasal kita tahu ada 17 dragon, more dragons aku memang suka. So tu quantity. And then setiap dragon tu is dia punya own character. Lepas tu practical effects lagi, memang then kau boleh fairly suspect the quality is there jugalah. So aku memang sangat-sangat excited lah for this series lah. Dalam semua ni aku memang paling hype untuk this one. Sebab what we've seen so far, dia has fairly membuatkan kita justifiably rasa optimistic tau.
But tapi on the other hand, macam Wan cakap, macam aku pun pernah cakap kat benda-benda sebelum ni, reaksi sebelum ni, disebabkan konten buku tu dah siap, Nick siap dah pegang dah publish, memang dah siap. So dia tak ada excuse untuk gagal like the previous Game of Thrones. Meaning, kalau gagal juga, despite benda buku yang dah siap, kau akan lagi teruk dari Game of Thrones yang dulu tu. So dia macam either or tau, dia tak ada in the middle tau. So how can you fuck it up? At least orang kutuk Didi dulu tu, dia kata we ran out of source material, si tua ni lah tak nak tulis kan. Ni kau ada buku dah siap pun gagal lah, kau lagi teruk. So it's either dia akan jadi macam sangat gempak atau sangat disaster. Tapi apa yang kita dah tengok so far, so our optimism is justified lah, should be lah. It will take macam some really unexpected and pelik punya clusterfuck lah kalau benda ni tiba-tiba jahanam kan. Which I don't see happening. So again, with every macam reveal yang buat, aku memang bertambah optimistik. Game of Thrones ni adaptasi novel ataupun original? Okay, so basically Game of Thrones ni merupakan siri novel daripada 1996 oleh penulis George R. Martin. Dia nama siri novel ni adalah A Song of Ice and Fire. Mula-mula George R. Martin nak tulis trilogi je, 3 buku ya. Lepas tu daripada 3 buku tu jadi 5. Lepas tu daripada 5 buku tu jadi 7. So lepas tu tak siap. Tak siap 8 lah. Kau tengok berapa tebal satu buku ni. Ada 5 dah sekarang. Kita masih menunggu 2 buku terakhir. Sampai siri TV dia dah melangkaui novel ni. Basically siri Game of Thrones 8 season based on 5 books. Kemudian siri prequel ini kita tak tahu berapa season, tapi akan berdasarkan oleh buku yang dah siap, dah habis. So dalam buku ni kita ada beratus-ratus tahun cerita tentang keluarga Targaryen. So season 1 will be maybe 2-3 chapter je dalam buku ni. So don't worry, buku dah siap. Itu menarik cerita pasal Targaryen ni kan. Para panelis tahu tak tentang sequel Game of Thrones, iaitu cerita Jon Snow? Sahih ke tidak? Yes, sahih. Kita dah cover 2 video dalam archive kita di YouTube. So definitely check it out. Itu adalah memang case pelakon tak ada job, lepas tu minta job and then dapat job. It's as simple as that. Sekejap, aku ada soalan. Wind of Winter pun tak siap lagi, kau nak sequel apa? Aku geram betul lah. Mati ni saja tau. Tak apa, aku habis nanti. Kau buat cerita ke depan. Kau buat buku nombor 9 tu. Aku nak buat buku 8, kau buat buku nombor 9 tu. Aku tak faham. Itulah. Tu memang pelakon tu tak ada job bro. Dia tahu yang Black Knight ni lambat lagi, tak tahu MCU Phase 5 ke MCU Phase 6 ke. So dia macam, tolonglah George, tolonglah bagi I sequel. Boleh tak? Dia sama macam Andor lah. Siapa? Luna tu tak ada job. Dia Luna tak ada job. Macam tu lah. Tak ada lah. Kau bayangkan nanti kalau Jon Snow bercerita kan, lepas tu dah season 3 kan, lepas tu mati. Aku tak tahu macam nak sambung lah. Oh, Jon Snow. Oh, I'm gonna fuck. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada BuzzPOP TV untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.